Baik, kita mulakan program cerita dengan satu laporan terkini yang mana Barisan Nasional BN akan menamakan calon Dewan Undangan Negeri Dun Rembia, Datuk Seri Sulaiman Mat Ali sebagai Ketua Menteri Melaka sekiranya parti itu menang dalam pilihan Raya Negeri Melaka. Perkara itu diumumkan Pengarah Jentera Pilihan Raya Barisan Nasional BN, Datuk Seri Mohd Hassan dalam siang media pada Selasa. Saya dah sebut bahawa kita punya CM designate, okay? Datuk Seri Sulaiman Ali sebagai incumbent, maka beliaulah yang akan menerajui pentadbiran Negeri Melaka, dan kita harap supaya dengan pentadbiran beliau yang diterima oleh ramai, mana-mana kita pergi di Melaka ni, Datuk Seri Sulaiman ni tak ada apa-apa isu. Maka kita insya-Allah jika diizinkan Allah Taala, kita menang, kita akan jadikan Datuk Seri Sulaiman Mohd Ali sebagai Ketua Menteri dari Barisan Nasional yang baru. Baik, kita ingin mengulas dengan lebih lanjut tentang perkembangan ini. Bersama kita sekarang ini adalah penganalisis politik USM, Profesor Dr. Siva Murugan Pandian. Prof, selamat petang. Selamat petang, Farid. Prof, terutama sekali mungkin Prof boleh beri pandangan awal terlebih dahulu melihat kepada pencalonan-pencalonan yang ditetapkan oleh parti-parti yang bertanding dalam PRM Melaka ini, Prof. Ya, bagi saya tidak memanjatkan Datuk Seri Sulaiman Mat Ali dinamakan sebagai calon bakal Barisan Nasional jika sekiranya menang di dalam pilihan raya negeri akan datang. Beliau merupakan penyandang jawatan dan saya percaya prestasi sepanjang pentadbiran beliau sejak Mac 2020 akan diambil kira, apatah lagi beliau juga yang mengurus pandemik COVID-19 serta mempunyai pelan Hala Tuju Melaka. Malahan ini juga akan menghentikan spekulasi bahawa wujudnya dua singa di atas satu gunung yang sebelum ini diwar-warkan. Mungkin ini juga menghentikan pertemuan dalaman seolah-olah wujud keinginan antara dua calon utama di antara Datuk Seri Mat Sulaiman Ali dan juga Datuk Seri Rauf. Tapi dengan kenyataan daripada Pengarah Pilihan Raya Barisan Nasional Tok Mat sendiri bahawa calonnya hanyalah Datuk Seri Sulaiman Mat Ali, itu sebenarnya menghentikan pelbagai spekulasi dan sepatutnya merapatkan barisan dalam Barisan Nasional untuk membolehkan jenteranya bergerak. Sudah pasti ini juga akan dibandingkan dengan calon-calon lain. Saya percaya bagi Pakatan Harapan yang masih berteka-teki sama ada akan meletakkan Tuan Ali Zahri ataupun bekas Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Idris Harun, itu juga akan menyebabkan wujudnya pelbagai polemik dan dilema dalam kalangan penyokong Pakatan Harapan sendiri. Dan saya percaya jika tidak dinamakan, itu akan mengencat proses meraih keyakinan dan kepercayaan. Kita pernah melihat pada tahun 2013 ketika Datuk Seri Mukhlis Mahathir masih dengan Barisan Nasional, beliau telah dinamakan sebagai calon Menteri Besar Kedah di saat akhir supaya dapat menarik sokongan. Tetapi di Pulau Pinang pada tahun 2008, kegagalan menamakan seorang ketua menteri menyebabkan negeri itu tersungkur sehingga ke hari ini. Kerana akan wujud pelbagai pendekatan yang digunapakai dalam kempen, seolah-olah ketiadaan seorang calon yang bagus, ketidakmampuan untuk memilih seorang calon, dan mungkin juga itu akan menyebabkan wujudnya pendekatan kempen secara pembunuhan karakter yang boleh menggagalkan usaha meraih sokongan. Dan bagi saya melihat pemilihan telah dilakukan oleh Barisan Nasional, Pakatan Harapan juga harus menamakan. Bagi Perikatan Nasional juga wujud persoalan sama ada YB Datuk Mas Rianti ataupun YB Rafiq. Itu juga perlu dinamakan supaya kita akan jelas siapakah yang bakal mengambil alih teraju pimpinan negeri walau siapa sekali menang sekalipun. Pada pendapat Prof, bagaimana pula dengan penerimaan rakyat? Adakah ia dilihat boleh menjamin kestabilan politik di Melaka itu dengan pencalonan Datuk Seri Sulaiman Mat Ali sebagai Ketua Menteri Melaka, Prof? Saya percaya sekurang-kurangnya penyokong tega di dalam parti yang taat setia kepada parti sudah jelas siapakah calon mereka. Ini juga akan memberikan isyarat atau mesej kepada pengundi atas pagar dan pengundi yang mahu melakukan protes sebelum ini seolah-olah sudah tahu siapakah bakal calon mereka dan boleh diukur pencapaian beliau sejak Mac 2020 sehingga kini. Malahan keupayaan beliau sudah diuji ketika proses pemulihan negeri di dalam berhadapan dengan pandemik COVID-19
Itu juga akan memberikan nilai tambah di bawah pentadbiran beliau. Beliau juga telah merencanakan pelan Hala Tuju Melaka. Maka rakyat mungkin akan boleh membuat pelbagai andaian. Apakah ciri seorang ketua menteri yang dimahukan oleh mereka? Adakah seorang yang rapat dengan rakyat ataupun seorang yang rapat dengan parti? Walaupun beliau tidak mempunyai jawatan sebagai ketua perhubungan negeri, beliau masih menjalankan tanggungjawab berdasarkan kepada kedudukan rasmi di peringkat negeri. Sudah pasti pencapaian beliau akan dibandingkan dengan di bawah Tuan Azli Zahri sewaktu Pakatan Harapan mentadbir urus negeri. Dan perbandingan itu saya rasakan tidak boleh dielakkan. Penyokong tega Pakatan Harapan sudah pasti akan mempunyai beberapa ciri yang ditetapkan untuk pemilihan Ketua Menteri. Tetapi bagi saya melihat bahawa ini sekurang-kurangnya akan memberikan keyakinan kepada rakyat bahawa tidak akan wujud polemik selepas pilihan raya negeri siapakah yang akan mengambil alih teraju pilihan negeri. Sekurang-kurangnya itu sudah memberikan satu gambaran bahawa akan wujud penerusan ataupun kesinambungan pentadbiran yang telah dilakukan sebelum ini. Bagi rakyat, saya rasakan yang mahu dilihat adalah seorang pemimpin yang berjiwa rakyat, seorang pemimpin yang merayatkan kepimpinan, seorang pemimpin yang mampu untuk memastikan agenda rakyat diangkat dan membelakangkan agenda-agenda lain. Tadi Prof ada menyebut nama-nama calon lain daripada Perikatan Nasional dan juga Pakatan Harapan. Jadi pada pendapat Prof, siapakah calon yang paling bakal akan memberi cabaran? Adakah Adli Zahari ataupun Datuk Mas Ermiyati Samsudin, Prof? Ya, bagi saya melihat jika dilihatkan kepada track rekod negeri, sudah pastilah Adli Zahari mempunyai kelebihan kerana Datuk Mas Ermiyati akan dilihat datang daripada pusat, apakah mampu untuk mengimbangi kedudukan di peringkat pusat dan juga di peringkat negeri. Apakah akan perlu melepaskan jawatan di peringkat pusat supaya dapat memberikan tumpuan kepada negeri. Tetapi kelebihan beliau adalah jika sekiranya dilantik, kita akan melihat seorang calon wanita kali pertama mentadbir urus negeri. Jadi masing-masing ada kekuatan mereka. Jika dilihat pada prestasi negeri, sudah pastilah Adli Zahari ada kelebihan. Tetapi jika dilihat kepada ciri kewanitaan dan juga soal daripada pusat ke negeri, Mas NNT sudah pasti mampu untuk memberikan persaingan di dalam pilihan raya. Ini untuk jawatan Ketua Menteri. Prof, kita tahu PRM Melaka ini berlaku disebabkan ada adun yang menarik sokongan terhadap bekas Ketua Menteri Melaka. Dan jadi, adakah dengan penamaan calon ini dapat meningkatkan kembali keyakinan rakyat untuk keluar mengundi semula, Prof? Ya, sekurang-kurangnya ini akan mengelakkan berlakunya undi protes. Ini sekurang-kurangnya akan membolehkan mereka yang kecewa atas apa yang telah berlaku dipujuk. Tetapi yang penting di sini adalah saya rasakan bahawa bukan kepada pengundi tega ataupun yang setia taat kepada parti. Yang harus ditarik adalah pengundi luar dan juga pengundi atas pagar. Sejauh mana keyakinan itu dapat dibina dengan menggunakan aspirasi wujudnya seorang Ketua Menteri. Sebelum ini dikatakan ada dua nak goda. Baik dalam mana-mana pakatan gabungan sekalipun. Tapi akhirnya bila seorang saja dinamakan, mungkin ini akan membantu proses keyakinan, kepercayaan oleh jentera parti untuk menarik sokongan. Sebab itu dengan menamakan seorang Ketua Menteri, ini dapat mendekati kelompok yang perlu didekati. Mungkin akan ada peratusan keluar mengundi itu rendah dalam kalangan kumpulan etnik tertentu kerana kecewa dengan apa yang berlaku. Tetapi sekurang-kurangnya kehadiran seorang Ketua Menteri yang sudah mentadbir sebelum ini, yang ada track rekodnya, ada pencapaiannya, itu mungkin akan mengikat penyokong, bukan penyokong beliau sendiri ataupun penyokong dalam parti UMNO ataupun Barisan Nasional, tetapi yang di luar yang memerhatikan bahawa harus diberikan peluang kedua kepada beliau untuk meneruskan apa saja yang telah direncanakan ataupun yang dirancang untuk negeri Melaka. Dan Prof, hari ini juga Barisan Nasional ada mengeluarkan lima teras utama dalam manifesto parti yang mana ia adalah sebagai persediaan untuk menghadapi hari pengundian itu. Dan antara manifesto dan aku janji BN itu perlu dicapai dalam tempoh 100 hari. Dan jangka sederhana dan jangka panjang demi memastikan kemakmuran dan kestabilan rakyat khususnya di Melaka lah. Jadi bagaimana Prof melihat keperluan parti lain pula untuk lakukan secepat mungkin manifesto ataupun janji seperti ini?
Prof? Ya, manifesto itu memberikan ruang kepada segelintir pengundi untuk melihat apakah yang akan dilakukan dalam jangka pendek, sederhana dan panjang. Dan pengundi di Malaysia ini ada satu sifatnya untuk melihat hasil instan ataupun segera, dan saya percaya itulah yang mahu dilihat dalam masa 100 hari. Bagaimana pemulihan dapat dilakukan ke atas ruang ekonomi, kesihatan, keselamatan, pekerjaan, pendidikan. Sudah pasti yang lain juga harus memberikan satu bentuk kad laporan mereka ataupun manifesto mereka supaya dapat dibandingkan. Walaupun ada yang menyatakan bahawa manifesto ini bukannya satu kitab ataupun manifesto itu tidak penting kerana ada beberapa perkara lain yang perlu dilihat. Tapi saya percaya ada sebahagian daripada pengundi mahu melihat apakah sebenarnya yang mahu dilakukan oleh calon parti untuk masa depan negeri dan juga masyarakat di negeri Melaka. Sebab itu manifesto itu harus dilihat sebagai satu dokumen legit ataupun yang sah daripada parti politik, di mana jika dalam 100 hari tidak dicapai ataupun untuk jangka masa yang lain, pengundi boleh kembali menyoal mengapakah ia tidak dilaksanakan, mengapakah ia sekadar digunakan untuk mengurus persepsi dan juga psikik pengundi, mengapakah ia tidak dianggap penting oleh calon walhal ketika berkempen digunakan sepenuhnya. Jadi pengundi sebagai raja di hari pilihan raya mempunyai hak untuk menentukan berdasarkan kepada manifesto tersebut. Dan juga selepas 100 hari, jika tidak dicapai, boleh dipersoalkan dan dalam perkara yang akan datang boleh dihukum semula jika kiranya mendapati bahawa mereka telah ditipu, mereka tidak mendapat kebenaran ke atas hak yang diperjuangkan, dan juga mereka mahu melihat seorang pemimpin yang berkhidmat bukan secara retorik ataupun kosmetik ataupun sekadar bercakap politik tetapi melaksanakan apa sahaja yang telah disenaraikan di dalam manifesto itu. Sebab itu manifesto itu penting supaya ia menjadi satu dokumen yang boleh jadikan sebagai rujukan ataupun nota kaki kemudian. Baik, terima kasih Profesor Dr. Siva Murugan Pandian, merupakan penganalisis politik daripada USM yang menceritakan apa jagaan kita selepas penamaan ataupun pencalonan Ketua Menteri Melaka daripada pihak Parti Barisan Nasional. Baik, kita berehat seketika, kembali selepas ini.